Genie Official. Hai guys, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Okay, hari ni adik aku kami share beli khemah sebab kami mau camping. Tapi jangan risau, kita akan pergi ke satu tempat yang sangat menarik. Kamu tengok sampai habis, okay? Sebenarnya kan memang lama sudah kami berangan-angan mau camping. Tapi tidak dapat sebab lockdown. Jadi kali ini kita dapat camping di rumah aja, di rumah aja. Mari kita unboxing khemahnya, oke? Together. Oke, ini ukurannya double layer. Wow, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Boleh masuk 8 orang. Besar. Guys, sudah pasang sikit nah. Besar. Ini. Kita akan memasang, ya, memasang. Ini. Wow. Bebak. Petang. Okay, so hari ni aku akan bawa pergi khemah tour. Tapi kita belum sediakan apa-apa. Jadi sekarang buka ni. Tengok, baring-baring pula ada di sana. Welcome. Besar git. Kalau tengok dalam box dia tadi kan, khemah ni boleh muat 8 orang. Dan memang kalau dalam kamera ni mungkin tak nampak besar, tapi serius besar gila. Sumpah. Tengok tu. Dan pas tu di sini kita boleh sangkut hanger. Sofa memang puas hati, berbaloi dengan harga dia. Macam promote khemah pula. Tapi sumpah bagus. Buat apa tuh? What are you doing? Oke, kakak ada soalan. Best kah berkhemah? Best. Sebab? Sebab dapat berkhemah. First time berkhemah. First time? Gembira? Gembira. Oke. Best kah PDPR? Best, tapi kau siap kau bisa tidak best. Hi guys, welcome back to my channel. Another video. Oke, hari ini hari kedua kita ada khemah. So hari ini pun dorang buka khemah di bawah, di adik aku. Dorang mau main khemah juga. Jadi marilah kita tengok apa yang dorang buat sekarang. Kita akan pergi ke bawah. Wow. Lompat. Iya. Tahu dia. Ini dah tahu macam mana mau kasih dia ketat begitu. Kalau ketat baru dia Ada kembang. bantal. Oh, buat PDPR. Baring-baring di khemah, cek. Sudah buat PDPR kah? Sudah. Penipu. Suka ada khemah. Yuk. Terlah borang, urara joko ni. Suka hati orang lah. Bikin panas. Kan panas, jadi kita pasang lah aircon. Suka hati saya lah. Kenapa jadi isu? Salah kah pasang aircon siang-siang? Dasar
Aiman Nizam 20 tahun. Tengok tu bikin panas. Kurang masuk. Ini malam ni kami tidur di kemah. Kamu di kundasang. Malam.